yang disayangi dan dihormati dan dipuji beliau kita semua ya, Puan Kapura yang dihadiri, Ketua SLKC Sarjana, dan yang dihormati juga Puan Haniza selaku Penolong Kanan, penolong bantu saya, Puan Roshida, guru-guru yang dikasihi dihormati, pelajar-pelajar yang disayangi, salam sejahtera dan selamat petang. Saya tak berniat nak berucap yang hormati Penolong Kanan satu kita, Puan Olena binti Wahid ya, betul tak? Puan Wahid. Sorry ya. Alright, saya tak bercadang nak berucap lama. Cuma saya nak cakap saja. Syabas kepada pekerja kita ini, Puan Kapura yang dapat pergi ke sekolah yang lebih baik dan sekolah yang lebih berperingkat tinggi daripada sekolah ini. Tetapi saya mengharap beliau tak akan lupa kita semua sini. Beliau akan sentiasa ingat kita dalam hati, jauh daripada mata, tapi sayang ya, dekat dalam hati. Ya, okey. Jadi saya harap begitu juga kita semua ya, di program hidup kita berjumpa, berpisah. Okey, tapi dalam hati kita dia akan ada kenangan yang manis, ya, kenangan yang begitu dalam kita. In a short time, in 4 years in this school, I met 3 head principals, alright, and I believe I have met a very dynamic leader here, and I hope dalam masa yang ini, this leader will become a better leader one day, better and the best, alright, so that our education system will become better and the best. That is my hope and my prayer. Even though I may leave this education field, because saya ingin nak habiskan perlumbaan dalam dunia pendidikan Islam, saya boleh puji pada Tuhan dengan saya berdoa Puan Kapura panjang umur, sehat selalu, ya, sentiasa gembira, senyum di setiap kala. Be the best as good as you are, okay, and be a better leader, a dynamic leader, okay, a dynamic and a credible leader now and always, okay. Jadi saya tak nak cakap banyak, kalau saya cakap banyak hujan akan turun nanti. Jadi saya harap ya, saya berdoa Puan Ketua selamat berpisah dengan baik kita, tapi harap berdoa you will have a good leader over there, dapat menunjukkan dan mengubah perubahan ya, dan dynamic di dunia pendidikan, baik dalam sekolah bintang utara dan baik di sekolah mana-mana atau dalam dunia pendidikan dan pengarah, jabatan dan sebagainya. Itulah doa saya kepada Puan Ketua. Terima kasih komentar panjangnya. Everybody come stand up and say terima kasih Puan Ketua. Come on everybody. Penolong Kepala Penolong Kanan Petang, guru-guru dan rakan-rakan sekalian. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakan dan guru-guru akan kerana telah memberi kepercayaan kepada saya mewakili murid-murid sesi petani majlis yang penuh berbahagia ini. Saya bagi pihak warga sesi petani sebelah ini ingin mengucapkan jutaan terima kasih yang tidak tertinggi kepada Puan Kapura binti Ahmad yang sudi meluangkan masa untuk menghadiri pada petang yang mulia. Setiap pertemuan pasti ada perpisahan, yang pastinya setiap perpisahan pasti amat menyedihkan dan menyakitkan. Apabila menyerang kembali saat-saat kita bersama, pasti ia akan menjadi titik kenangan paling manis yang tidak dapat dilupakan. Hari ini, kita semua akan berasa terharu kerana akan berpisah dengan Puan Kapura binti Ahmad yang kami amat sayangi dan cintai. Pada saya, Puan Kapura binti Ahmad bukan sahaja pengetua, tetapi beliau merupakan pemimpin dalam keluarga besar SMK Seri Sarjana. Walaupun Kapura tidak akan bersama dengan kita lagi,
Namun jasa baiknya akan kami kenang sampai selama-lamanya. Kami berjanji akan mendengar segala nasihat Puan dan berusaha untuk menjalankan diri dan seterusnya untuk mengharumkan nama sekolah. Dengan kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat bertugas kepada Puan Sapura di tempat baru dan jangan lupa kami. Sebelum saya mengakhirikan ucapan saya, izinkan saya berkata, kalau ada sumur di alam, telah tidak menumpang manja. Kalau ada umur yang panjang, telah kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih. Puan Lela, Puan Hadiza, Puan Peggy, ya, Cikgu, ya, Siti Fatimah, Sufiza, Siha, Diana, Musa, Ilaga, Zahid, Syariza, apa cakap semua apa? Alia, Cik. Bye-bye. Fazil. Ustaz, Syida, Mas, dan pelajar-pelajar dan Faria kat belakang. Pertama sekali saya sebenarnya dengan pelajar-pelajar petang ni saya rasa banyak saya salah lah sebenarnya. Ya, sebab saya kurang memberikan perhatian, ya, ataupun saya kurang turun pandang untuk melihat, ya, anak-anak sesi petang. Ya, mungkin kerana kekangan masa ataupun mungkin salah saya sendiri, ya. Saya rasa masa yang diberikan untuk anak-anak sesi petang amat sedikit dari saya. Ya. Itu sebabnya saya kadang-kadang saya rasa sangat bersalah, ya. Sebab kurang perhatian yang saya beri, ya, pada anak-anak yang di depan saya. Ya, cikgu minta maaf sangat-sangat, ya. Sebenarnya bukan saya tidak peduli pada kamu, ya, tetapi mungkin tuntutan tugas yang menyebabkan kadang-kadang saya terlepas pandang kebajikan kamu. Ya, tapi saya ucapkan terima kasih Puan Peggy, ya, kerana tidak pernah mengabaikannya, sentiasa ada program. Ya, terutamanya kalau kita tengok kita baru settle dengan English Camp. Saya juga bercakap dengan Puan Peggy, ya, dengan ketua bidang untuk buat camp Science and Mathematics. Ya, sebab kita nak growkan pelajar-pelajar kita supaya ramai nanti yang boleh masuk ke science stream. Ya, itu yang kita cuba nak buat, ya. Sebab bila saya tengok duit ada lagi, saya kata kenapa kita tak buat macam English Camp, ya. Begitu juga untuk kelas bahasa Melayu. Itu kelemahan kita. Ya, kelemahan saya mungkin saya terlepas pandang, tetapi itulah sebenarnya saya dah pesan kepada Puan Peggy untuk buat program-program begini. Kerana, ya, apa pun sarjana 2 tahun, 3 tahun akan datang bergantung kepada apa yang ada di depan saya ini. Ya, sebab itu saya amat berharap, ya, kepada cikgu-cikgu, ya, gilaklah anak-anak ini kerana mereka pemata kita, ya. Kalau tidak ada mereka, maka suramlah, ya, sarjana ini. Itu yang saya rasa minta maaf, ya, kepada cikgu-cikgu petang juga. Mungkin saya kurang beri perhatian, ya, bukan kerana saya tidak hiraukannya, tetapi mungkin tuntutan tugas yang mungkin masa yang tidak sama, ya. Tapi percayalah, ya, cikgu sama pentingnya pada saya. Sebab itu selalu, ya, kalau apa-apa yang berlaku pun saya akan mengambil kira, ya, sama ada kepentingan cikgu itu terjaga, ya. Jadi saya amat berharap, ya, dengan komitmen cikgu-cikgu, ya, pelajar-pelajar akan terus cemerlang, ya. Begitu juga untuk pelajar-pelajar peralihan. Mana peralihan? Okey, jangan rasa rendah diri kamu ada peralihan, kerana pelajar di sini kita ada beberapa orang sebenarnya dari kelas peralihan. Ya, maknanya kita kalau berusaha bersungguh-sungguh mustahil. Ya, untuk guru, ya, terima kasih sekali lagi. Saya minta maaf kalau apa yang
saya, ya, sebab saya manusia biasa. Ya, kepada Puan Peggy teruslah bimbing anak-anak ini, ya, kerana tanpa mereka, ya, kita juga tidak ada apa-apa, ya. Dan kepada Puan Rida terus kan komitmen membantu Puan Peggy, kerana tanpa bantuan Puan Peggy juga tidak boleh menjalankan tugas dengan baik, ya. Lebih-lebih lagi ada Puan Peggy juga, ya, ada masalah kesihatan baru-baru ini, ya. Okey, jadi saya amat mengharapkan cikgu-cikgu dia terus bekerja dan bekerja, ya, kerana itu adalah tugas utama kita. Dan kepada anak-anak, minta maaf sekali lagi, jadilah pelajar yang cemerlang, kerana anda semua memang boleh jika berusaha bersungguh-sungguh. Terima kasih, ya, Cikgu Syah yang sentiasa menjaga kesihatan Ustaz di Sulawesi. Terima kasih banyak, ya, Mas. Terima kasih, ya, yang mungkin Sufiza. Terima kasih Siha, ya, yang sentiasa, ya, Rama, Faridah yang jaga disiplin. Terima kasih selalu sedengar suara di atas, ya, mengawal pelajar-pelajar. Ya, tanpa cikgu semua, tak adalah saya sebenarnya, ya. Jadi terima kasih sekali lagi atas jasa dan komitmen yang diberi. Maaf saya minta, dan saya amat mengharapkan, mendoakan, ya, supaya sarjana satu hari nanti cemerlang seperti yang tidak saya bawa, walaupun saya tidak ada di sini, ya. Terima kasih kerana sokongan.